Feliz cumpleaños ya chum, na chak nak nia. Ya nak man jok. Ya da chak na san jok. Ya ni po. Kau pula man jok. Kan apa? Ya da sini. Mama ro jok uska dong ja. Sini kek ya chum bepang be. Abu nak sama cahit kena kata ya na. Tua na. Tua na da kia. Ya ni po. Abu cahit kena kata ken. Kenda tak boleh bawa benda cina, cuma sih ha. Ada jak cik cai gen. Ya, misu kat dia nak sama. Like tak dia, like kot cuma nak, like kot kena ni ya. Ya, ngapa dah cai pun kat kena nak sama. Ya dah, cai misu kat dia nak sama. Tua nak play. Ajar ini ko, kan bersini, kan lupa cik yang cuman lah. Cik yang saya nak min. Cik nak kode, barang bo, cumi lupa nak cik yang cuman, nak bak ah. Tak boleh ko. Midi pun menang ke tak payah. Bisung tak kebar dong jah ni, cuman ni bah bisung tak kebar dia nak menjah cik nak. Dukung, dukung. Mungkin pun ada tak payah. Rah, dah kode video ku ni share ni nak betul lah. Makan lepap video share betul je nak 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 kau ada like kat sembunyi tu lah.